¿Qué es lo que quiero poner?
Abi nasıl Dave lan? Abi. AJ. AJ Rabal. Buang sembarangan kalau mau kelas. Alai bang, dah tipu. Bun, kau main sembalat, barangan mana dah? Nasi emah menurut lu. Jangan ni. Tak, jangan berikan lu masih begini. Atay ato ning ila ka bangkasan man tataron. Hey, welcome to my vlog. I'm going to see Irmo. Malaysia me te ba. Sigile ka pat yan sa. May minnow daw. Ha? All na penuh housing na? Housing naman eh! Ngayo! Sumpah ngerti mo? Saya kira kau tiada. Bukan nangjo neger. Doa nama ibu muntoi. Kadang-kadang tak ada buku, tak ada buku. Tahu sih ngai. Lai jo ane. Ya tambungan. Ayo, ini saya buat. Mana tahu? Orang yang sekarang ini cuba. Oh, orang yang sekarang ini cuba. Dari RG. Pagkakaw, pagkakaw, tapang yung skin na ba? Yan, lakaw, tapang yung skin na yun. Yan lang,